de adrenalina. Kena looting ini. Tak ada orang looting ini ya. Kalau nak pergi jom. Ni dalamnya ada plate. The EMP drone is ready. Use an adrenaline shot now. Wih, orang nih level 7 lebih best. Habis ayah singgitkan dia. Nak ambil apa? Kering? Adrenaline lah. Kalau adrenaline baru tak tahu. Adrenaline habis ngelubat ni. Habiskan dalam itu. Upgrade. Habis saya tu kena tembak kejap lagi. Mana? Jom naik kereta. Dah nak zoom ni.
using adrenaline. Hey, guys in the enemy! Cadê ele? Pô, ele é pra queixinho, né? Yeah, ada adrenaline. ¿Dónde está? ¡Uy! EMP drone is ready. ¡Está pana aku jadi rupi! ¡Hilang lah! ¡Mantap ya, mantap! Kira tadi tu akunya ayau.